video. Buat dorang buat macam prop. Ni untuk YouTube. Patah ni lah. YouTube. Looking ngam je lagi dengan lampu tu buat macam prop. Macam baju choir. Macam baju burung. Okay, sekarang ni kita tengah shooting untuk web series Vice Versa. Saya Michael Otak Parish dan Yorina. Yes. Macam saya baik. Sopan-sopan. Macam perempuan Melayu terakhir lah. Precious. Ambil je lah fantasy. Boleh dulu tu shot. Sejenis. Hey guys, so kita bangun pukul 5. Semalam kita bangun pukul 5 pagi. Dan sekarang dah pukul 5 pagi. So basically Kesok harinya kita dah shooting sama 24 jam. Mata pun dah bengkak gila. Dapat tidur kejap-kejap kan. So ini last day, final day. And harap tinggal lagi berapa scene? 7 scene eh? 7 scene. Tinggal 7 scene lagi. So yeah, I can do it. Muka lebam, yay. Untung lah Bia, untung lah Rek, untung lah. Untung dia punya Rek dia. Kau boleh. Good job guys, good job. Good job, thank you so much. Aku tak sempat. Mengundang suara dari terbaik. Thank you guys, thank you. Thank you Hati, thank you Kak Yan. Thank you. Thank you, Kak Pun. Yes, thank you. Yes, thank you so much, Tom.